Dia kelemahan kita Kalau dalam konteks uh, umum ni Kita orang Islam hmm. Kalau dalam konteks hari ni Kita orang Melayu Kalau dalam konteks yang dekat ni hmm. Kita tu, Tidak mengambil ikhtibar. Nah. Kita tidak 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 belajar daripada sejarah Dan kadang-kadang kita tak peduli pun Sejarah Walaupun ada depan mata kita hmm. uh, Sedangkan sejarah ni Ialah suatu pengajaran yang besar Dan dia pula berulang Tapi kita tengok kita orang Melayu contohnya Kita pernah kehilangan Singapura Yeah. Singapura ni bumi Melayu dulu hmm. Tapi kita hilang Kerana kelemahan dan kesilapan politik Itu isu usahanya kita hmm. Tapi kita tak belajar ha. Suasana yang ada di Singapura tu ada dalam negara kita ni Di Pulau Pinang, di Melaka Kalau hmm. kita tengok tu riak-riak dan suasana yang sama Jadi sepatutnya hmm. kita belajar daripada bentuk. Jangan berulang apa yang berlaku di Singapura dan bila berlaku di Singapura, tengok mari mana kedudukan orang Melayu di di Singapura. Ha, lepas tu sejarah Melaka, jatuh hmm. Melaka. Macam mana jatuhnya kerajaan Melayu Melaka. Jatuhnya kerajaan Johor sebagai satu kerajaan Riau. Semua ni ada depan mata kita. Jadi Indonesia tu dulu berapa banyak raja-raja uh, yang ada. Tapi bila naik komunis, zaman Soekarno tu, hmm, habis raja-raja dibunuh. Keluarganya di, di apa dijadi tawanan dan perempuan-perempuan dirogol. Hmm. Dalam istana, istana dibakar pada waktu itu. Ni semua depan mata belakang semua ni. Dan ini pentingnya sejarah. Hmm. Tapi kita ni sebahagian besar pada kita, kita tidak peduli tentang sejarah. Dan bila kita cakap tentang sejarah, ah, ah apa duk cerita bagi lama. Ha ah, ni masalah. Sehingga kita kita tak tahu diri kita sendiri. Hmm. Orang Melayu ni di segi sejarah ni, bangsa yang hebat. Sebelum Islam dan menjadi hebat selepas Islam lagi hebat lagi. Hmm. Kerajaan Melayu yang terbesar dalam sejarah ni Sriwijaya. Sriwijaya ni kerajaan Melayu. Cuma masa tu zaman Hindu. Kehebatan Sriwijaya ni Dia menguasai negara Sehingga ke Afrika Naik sampai ke India Seluruh Semenanjung ni Sriwijaya Sebelum dijatuhkan oleh Majapahit hmm. Itu makna kehebatan bangsa Melayu Jadi bila Sriwijaya Menjadi bangsa besar Sampai ke Afrika Mestilah sains dan teknologi yang tinggi Pada waktu tu Yang pentingnya kapal Perbinaan kapal Sebab kalau dia oh, Macam mana nak pergi sampai Afrika ha. Nak sampai ke Afrika ni Kalau nak pergi jalan kaki Macam mana Mesti dengan kapal Dan Sriwijaya ni terkenal sebagai pelabuhan besar pada waktu di Asia Tenggara. Mana teknologi maritim ni sudah tinggi. Hmm. Melaka tu sendiri bukan bukan koman, bukan perang dengan biasa Dia ada meriam. Hmm. Kemudian kapal raja Melaka Mendam Berahi ni apa ni bahtera yang besar. Siapa orang Portugis pun terkejut. Bila Portugis serang Melaka dia tengok Mendam Berahi tu iaitu hmm. kapal resmi Sultan Melaka ini, lebih besar pada kapal Portugis dan lebih laju. Ah ha, itu kalau tengok, mana kalau kita tahu sejarah ni kita akan tahu kita ni satu bangsa yang hebat. Bangsa yang bertamadun, bukan bahasa koma-koma, dok. Tapi bila kita tak belajar ni sebab tu kita rasa kita rendah diri, nak mengaji sains pun malas, nak belajar teknologi pun tak nak. No. Ha ini bangsa Melayu rasa rendah diri sebab kita tak kenal tamadun kita. Hmm. Apa yang kedua ialah kelemahan diri kita. Kenapa kita kalah dengan Portugis? Bukan kerana teknologi, kita kalah kerana kelemahan dalaman, pribadi, faktor dalaman itu. Kau. Sultan Melaka pada waktu tu Sultan Mahmud. Hmm. Lepas tu dia lantik anak dia Sultan Ahmad. Masa perang tu Sultan Ahmad yang memimpin peperangan. Tapi masa tu negeri Melaka sudah lemah. Sebab ada orang-orang jahat yang duk main. Ingat kita kata penasihat-penasihat yang jahat ni muda, modal liar apa, kitolah hmm. apa semua ni, raja modal liar tu. Dan Sultan Mahmud sendiri hidup mewah. Lupa ajarak kamu. Kita baca dalam buku sejarah Melayu tu. Dia ni kalau dia nak pada perempuan cantik, dia tak kira bini orang ke, anak orang ke, dia ambil. Ha, dalam, dalam satu peristiwa tu, dia pergi, dia berkenal pada isteri Laksmana. Hmm. Ini bukan Laksmana hantu lah. Laksmana apa nama tu, dia berkenal. Jadi masa tu Sultan kalau dia berkenal pada bini orang, orang istana akan pergi bawa tepuk sirih Dah bawa keris Sultan. Pergi rumah tu. Jadi suami kena keluar tinggal isteri kita dah sultan mari ikut nak buat apa dengan bini nak tidur kau nak, nak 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 bercumbu ke apa semua dah kena patuh sebab sultan dah pernah laksmana ni masa tu dia tak ada dulu di rumah dalam buku sejarah Melayu dia balik-balik dia tengok pegawai sultan ada di luar rumah dan ya. apa ni kenderaan tuan sultan ya. sudah ada jadi dia tahu sultan ni masuk bercumbu dengan isteri dia dia kisah kerih dia ni kalau tidak tidakkan anak, Melayu ni pantang durhaka aku mengamuk malam ni dia kata sultan pun aku bunuh Ha, itu cerita dia. Jadi itu antara faktor kejatuhan Melaka. Sebab tu bila dalam, bu dalam buku sejarah ni. Bila Sultan Mahmud lari. Bila Portugis menyerang Melaka jatuh. Dia lari. Hmm. Dia lari ke Muar. Dalam perjalanan tu dia berhenti di Melimau. Hmm. Melimau ni tentu meninggal dunia. Kubur tentu ada di Melimau. Melimau, ha, Melimau Melaka. Sepadar Melaka dengan Johor. Jadi dia lari tu. Dia berhenti. Dia menangis. Jadi hmm. dia sebut dia tak boleh jadilah. Kejatuhan Melaka ni kerana kejahatan betul. Betul banyak buat silap dia kata Tidak ikut ajaran agama apa. Jadi Tuhan takdir Musuh datang menyerang Dan jatuh melaku Jadi dia mengaku tu akhir okay. hmm. Aku tu boleh baca tu Perkataan dia Mungkin kerana kejahatan betul Maknanya Kelemahan kepimpinan Peribadi Tidak mengamalkan syariah ni Menjadi antara faktor kejatuhan kita baca dalam semua sejarah pun itulah putus. betul bila raja ni hidup mewah ke apa Rome sampai jatuh jatuh dah sejarah. Hmm. Kenapa? Masa tu orang hilang kemanusiaan. Sukan yang paling digemari di Rome pada waktu itu ialah gladiator. Gladiator. Ah, ha, gladiator ni hamba berlawan dengan singa yang tidak makan 3 hari. Bayangkan singa ni dikurung lapar 3 hari. Hmm. Berlawan dengan hamba. Hamba ni bukan kuat sangat. Tapi itulah sukan yang paling digemari di Bino pada waktu itu. Untuk orang tengok, puluh-puluh ribu tengok manusia lawan dengan singa lapar. Ah, oh, teruk dan teruk. Orang sekarang minat gimnastik. ah, <laughs> <laughs> oh, Atau perenang kan. Jadi ni, gladiator. Jadi hilang sifat manusia. Dia suka orang berlawan dengan singa. Singa makan orang itu dia suka. Mana hilang sifat kemanusiaan. Lepas itu banyaklah kita baca dalam buku. Jadi ini antara faktor-faktor kejatuhan. Hmm. Dan sebab tu kita pun berimbas bila kita hidup terlalu mewah, terlalu senang, kita lupa ni sejarah pun kita dapat. Oh hmm. macam orang Melayu ada bila kita sebut sejarah-sejarah. Ah, dia kata cerita lama baca buat apa sejarah Melaka? Sedangkan dalam sejarah Melaka, sejarah Pasai, sejarah Aceh ni semua ada pengajaran-pengajaran yang besar. Hmm. Bagaimana negara ni boleh naik, bagaimana negara ni jatuh, semuanya ada faktor dalam buku sejarah tu. Ha, dan tu jawapan tu bocor. Jawapan tu ada dah situ. Tapi apa juga. Pasal tak si ambil pengajaran eh? <laughs> Masalah <laughs> kita lagu tu kita suka lupa. Ha, kita suka lupa. Dia kita nak cari benda yang kita rasa sedap ya. Eh? Kalau kita guna bahasa istilah ni syndrome of denial. Ah okay. oh, kalau bahasa orang okay, lain hmm. itu kita ah, tak ada apa macam lain kata agama Islam terancam, hmm. keduduk kedudukan Melayu terancam. Banyak kata tak ada apa pun kita. Boleh sembahyang so, lagi. Saya saya baru balik Mekah ya buat umrah. Ini nak pergi pula buat haji dia kata. Hmm. Ha, jadi dia ni lau gambar tu lagu tu Ya. Ha, ini masalah kita. Bila kita sebut, ah, dia kata ni resih. Ini gini, ini gini, gini, gini. Nak, betulkan betul ke kesedaran ni masalah besar. Hmm. hmm. Dan musuh percaya dia melekorkan kita. Yeah. Ha, melekorkan kita. Ada satu cerita. Cuma saya tak ingat berlaku di Granada ke di Cordoba. Hmm. Masa tu Spanyol pergi minta tanah. Okay. Nak menegur. Dia nak tanah kecil lah. Ya. Mm -hmm. Jadi Sultan ni, Raja ni suka lah bagi tanah kecil lah. Ya. Dia nak buat gudang. Jadi dia buat gudang, lepas tu dia buat taman. Dia ambil tanah tu betul-betul antara kawasan kediaman orang dengan masjid. Oh, okay. Okay. Jadi dia buat sini, dia buat pusat air buah. Kalau kita mm hmm. agak kan buka karaoke kau, mm -hmm. agak kan begitulah. Lebih kurang gitu. Jadi budak-budak muda ni, sambil-sambil nak pergi masjid, berhenti. Hmm. Ha, ada, ada, ada dalam satu tulisan Berti duduk tengok mula-mula Tengok daripada jauh sah. Lepas tu dia letak Perempuan-perempuan cantik tu Duduk main music, Duduk hidangkan minuman Apa semua Jadi budak-budak muda ni Mula-mula berti tengok Lepas tu pergi masjid Balik berhenti pula Lama-lama hmm. masuk ke dalam Masuk ke dalam Dihidang dengan air dengan apa. Akhirnya tak pergi masjid hmm. ha, Mereka tak pergi masjid Lekat situ Jadi dengan sendirinya Rosak Generasi muda ni dengan hiburan dengan kesenangan. Dia letak perempuan-perempuan cantik, pelayan apa so bagi makan, macam kalau sekarang ni buat tempat hiburan Kalau mm. kita dengan, dengan hiburan dengan apa. Jadi Prache saya baca satu tulisan waktu Jerman menyerang Prache. Masa tu Prache ni pusat pusat kebudayaan. Dengan persembahan, dia ada banyak macam teater, apa semua masa tu. Dengan lagu-lagu ke apa. Jadi bila Jerman menyerang Prache pada tu Kerajaan Perancis, saya tak ingat masa tu presiden dia siapa, di Gaulle ke siapa. Dia buat pengumuman penting, minta semua anak-anak muda ni mendaftar jadi tentera hmm. untuk mempertahankan Perancis, terutamanya Paris daripada serangan uh, apa ni Jerman. Apa jawapan orang muda? mereka kata, tak nak. Kita tak nak perang. Kenapa dia kata? Kalau kita perang habis usuk habis tempat-tempat hiburan, ah tieto kau semua kena bom, kena kepilah kita serah diri dia kata. Sebab kali kita serah diri bangunan tak akan rosak, hiburan akan berjalan, kita boleh hidup dengan senang. Lemah semangat tu pasal hiburan hmm. tadi. Akhirnya jatuh kan? England saja yang tak jatuh pada waktu tu, tapi Perancis dikuasai oleh Jerman. Pada waktu itu, ini ditulis dalam buku, saya baca buku tu. Ilah-Ilah ya, Allah, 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 Allah kata. Kanannya dia berjaya melemahkan generasi ini dengan benda-benda yang melalaikan, hiburan. Sebab tu kita nak kena jaga sangat benda-benda macam ni. Hari ni kita budaya hiburan, kita hedonism hedonism. Kita bukan lagi berhipu dalam batas-batas yang yang, ya. Ya, yang terhad. Ugamo kita tak peduli dah. Akhirnya jadi budaya istilah barat panggil hedonism. Hmm. Hedonism ini yang menjadi masalah. Dan ini mungkin apa sampai masa orang tak nak dah perang. Buat apa lagi nanti rosak tempat ibu jadi macam Perancis tu dalam perang dunia kedua. Ah hmm. uh, bahaya banyak. Jadi musuh ni dia melalaikan kita dengan muzik, dengan hiburan, eh, dengan gadget. Datuk uh, di Cordoba, hmm kejahatan bermula dengan Toledo. Toledo. Ha, tapi negara apa kerajaan sekitarnya tidak melakukan ha, apa -apalah. apa lah. Dalam dunia hari inilah kita tengok uh, bumi Islam di oh. Palestin. Ha, tapi kata-kata uh, umat Islam ataupun negara Islam masih bercakara di antara satu sama lain. Lebih-lebih lah, kita kata kata di Middle East. Yeah. Di kata Timur Tengah. Hmm. Dengan kalau sebelum ini, kalau konsep khilafah adanya satu kuasa sentral yang hmm. menyatukan. Tapi nah, hari ini disebabkan kita kata uh, national kenegaraan lah kita yeah. kata. Dipisahkan dengan batas-batas negara. Walaupun yeah. pada asalnya... Mereka itu satu hmm. kan? Zaman modern Baru ada UA, India ada Kuwait yeah. Apa semua hmm. kan hmm. Ha, Tapi Kita tidak Menyedari Isyarat hmm. Yang dihantar hmm. ya, itu Palestin itu Tapi kita masih Selesa hmm. Masih betul. selamat Kalau kita buat bandingan Hari ini macam di uh, Andalusia yeah. <laughs> Negara ni masih-masih duduk jaga negeri dia masing-masing. Dan hmm. kemudian berpakat dengan barat. Hmm. Ada kepentingan dengan barat. Bisnesnya, ekonominya apa semua akhirnya dibiarkan tinggalnya jatuh. Sedangkan barat dia nak makan semua hmm. melalui Israel. Ya, okay? Iraq sudah jatuh. Hmm. Bagi contoh kita tengok, okay, Libya sudah jatuh. Eh? apa ni? Apa ni? Syria sudah jatuh. Ni dulu benteng Islam ni. Hmm. Zaman dulu Libya, Iraq, Syria ni benteng. Walaupun mereka ni Syiah lah kita kata eh? apa ni apa ni Gazapi tu pula sosialis tapi sekurang-kurangnya barat takut hmm. Israel takut ha, benteng jadi kan ni benteng ni semua sudah tumbang yang ada ni tak mampu dah berdepan hmm. kecuali Iran saja tu pun Iran kita marah kat Iran sebab Syiah <laughs> jadi kita takut pada Iran benci pada Iran Syiah ni lebih teruk daripada Israel sebab tu bila Israel serai ada orang, orang sokong Israel. Pada muka dia kata. Syiah. Ah ya? ha, sebab syiah sangat. Dia tak tahu uh -huh. mana lebih bahaya. Mudarat lebih besar tu. Hmm. Jadi ini masalah kelemahan kita. Kalau saya guna hari ni, kita tak ada fatanah. Orang Islam hari ni mungkin ada siddiq yeah. Ada apa ni, amanah. Ha, tapi tidak ada fatanah kita mudah terperangkap dengan musuh. Hmm. Musuh mutu mengacu, mengatur mereka. Ini dia mengatur semua gerakan-gerakan tu ada ada perancangan jangka panjang. Tapi kita terperangkap dalam percaturan tadi. Sehingga kita tak peduli nak nak batu Palestin bodoh Kita lebih suka nak rationalize, rationalize hubungan dengan Israel. Awak ha, uh sudah kalau Israel bunuh berapa ramai orang Islam di Palestin. Ha, itu masalah besar lah kita. Hmm. Pentingnya sejarah. Hmm. Sebab itu kita orang Islam jangan kita tinggalkan sejarah. Terutama secara Islam. Hmm. Sebab dalam sejarah ni banyak pengajaran-pengajaran yang disebut Quran sebagai ibrah. Sebab tu Quran sendiri banyak membawa cerita sejarah. Sejarah cuma bawa dalam bentuk cerita Nabi-Nabi. Yeah. Cerita Nabi-Nabi itulah sejarah lah tu. Hmm. Ha, tapi semua tu tu yang kata inna fi qasasihim la'ibratan. Ha, dalam cerita Nabi-Nabi ni la'ibratan. Ataupun satu pengajaran, iktibar. Jadi sejarah Nabi tu betul lah. Tapi sejarah bangsa ni pun hmm. Kena-kena kita tahu juga. Cuma Nabi itu zaman yang berbeza. Zaman kita kata masa itu sains dan teknologi tidak tinggi. Tapi kalau kita ambil sejarah Kulafa, sejarah Umayyah, Abbasiyah, hmm. sejarah Umayyah di Sepanyol, ke Usmaniyah. Semua ni banyak pengajaran. Kekuatan Islam pun ada dalam tu. Kehebatan Islam pun mesti faktor. Kenapa Islam boleh jadi hebat? Macam contoh kalau kita kata di Sepanyol. Lapan kata tahu ni bukan satu tempoh yang pendek. Hmm. Dan meninggalkan satu legasi yang luar biasa. Hmm. Uh, dan orang Barat pun mengakui keberhutangan mereka dengan Islam ni indebtedness in mereka dengan Islam ni tinggi Terutama dari segi sains dan teknologi yeah. Sebab tu ada orang Barat tu oleh itu Alfred yeah. Guillaume dengan uh, Thomas Anno Dia ada buat buku satu The Legacy of Islam Saya duk tengok sebab baru saya teringat Saya duk cari-cari yeah. Buku ni saya pernah baca masa oh. di universiti dulu Buku tu Cuma nak, nak dapat tag tu Ada satu tu yang uh, original uh, Paperback Oh. tapi go dekat 400. Kalau kalau nak beli online. Jadi saya break dulu dah kata. Tapi dalam tu The Legacy of Islam. Orang putih kumpul. Mm -hmm. Dia cerita pencapaian tamadun Islam dalam bidang sains teknologi, matematik, eh, perubatan, apa semua ni ada belaka dalam tu. Mana orang putih ni mak Thomas Anno dengan uh, Alfred Gem. Ah mm -hmm. uh, ni dua ni bukan kalau siapa-siapa gaji -siapa boleh baca. Lepas tu buku the apa ni Islamic civilization sebagai contohnya banyak ni orang-orang orang tulis. Maknanya itu pentingnya sejarah. Kalau kita tak tahu sejarah, bangsa yang tak tahu sejarah ni, dia tak kenal diri dia. Ada yeah. ha, orang-orang sebut gitu. Mm. Jadi kita kena tahu sejarah kita, terutama sejarah Islam. Dan kerajaan-kerajaan Melayu yang ada di Nusantara ni bukan kerajaan calang-calang ni. Kalau kita baca dalam sejarah. Lepas tu yang penting yang kedua ialah kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Kelemahan kita hari ni ialah bila kita meninggalkan Al-Quran dan Sunnah. Mm. Kita letak pemikiran kita di depan. Kita sebenarnya jadi mutazilah secara kita tak sedar. Kita kan tengah kuali sunnah. Mm -hmm. Tapi dalam banyak kita ni mutazilah sebab kita banyak menggunakan akal. <laughs> kita tak rujuk pada Quran, tidak rujuk pada Hadis. Kita dalam mm -hmm. ekonomi kita pun guna akal kita, guna teori-teori moden. Dan kita tak tahu apa Quran ajar, apa Hadis ajar. Mm -hmm. ha, itu kelemah. Jadi balik situ dan insya insyaAllah kita boleh membina semula. Ha, ma Macam Iqbal kata reconstruction. Reconstruction. Uh, reconstruction of Islamic religious thought. Membangunkan kembali pemikiran Islam ini, Insya Allah.